Ni ada tu cerita hangpa tahu, zaman dulu kala meh. Yang depa kata dulu biasa jadi satu perang yang dahsyat meh. Pada 12 hari bulan April tahun 1791, kat area Kuala Prai, bahagian dalam Seberang Prai, Pulau Pinang. Perang ni depa kata nama dia Perang Kuala Prai, yang depa fight kat muara Sungai Prai antara Sultan Abdullah Mukarram Shah dengan ni apa nama tentera penjajah Orang Putih Francis Lai. Depa kata perang ni jadi pasal Sultan Abdullah nak main ambil balik Pulau Pinang ni daripada Orang Putih. Yang sebelum ni depa kata Orang Putih sudah buat perang yang pelak, sudah ranjau satu agreement. Orang Putih ni sudah tipu satu perjanjian yang sebelum ni depa sudah janji dia. Memang betul-betul sial dia. Perang Kuala Prai ni jadi dalam tahun 1791. Kira 231 tahun yang lalu lah. Ni kira lama punya cerita. Bukanlah ni punya cerita lah. Time tu mereka kata Sultan Abdullah sudah buat satu perjanjian dengan Francis Lai. Tapi mereka kata perjanjian ni Orang Putih sudah ranjau. Mereka sudah kencing atas kepala. Memang betul-betul kena getah lah. Mereka kata Francis Lai saja dah buat lambat untuk nak bayar duit pajakan yang mereka sudah janji tu. Depa kata sebelum perang Kuala Prai ni jadi, Francis Lai sudah mai buka dan bagi maju kawasan Tanjung Penaga ataupun Georgetown yang dok ada ke area pulau. Area Seberang Prai pula Sultan Kedah bagi maju kawasan Kuala Prai. Time tu Seberang Prai ni kira masih Sultan Kedah punya lagi ya. Lepas tahun 1800 barulah Seberang Prai ni dapat kat Orang Putih. Depa kata time Sultan Kedah ni dok bagi maju kawasan Kuala Prai ni ya, Francis Lai sudah nampak. Hai, mereka ni sudah satu macam yang duk buat sempoi, duk bagi maju kawasan mereka pula. Kira Orang Putih pun sudah duk seriau lah dengan apa yang Sultan Kedah ni duk buat. Kira lebih kurang macam nak fight dengan kemajuan di Tanjung Penaga lah, betul tak? Orang Putih duk perhati lah, duk tengok mereka daripada jauh. Kuala Prai ni kira satu macam yang persaingan daripada segi ekonomi dan juga daripada segi safety. Kira mereka tak gentle lah. Lepas daripada tu lah, mereka kacau betul-betul mereka. Mereka duk cari pasal, mereka duk ranjau agreement. Last sekali sampai jadi perang tu eh. Syarat dalam agreement tu pun mereka tak nak ikut. Mereka tipu hidup-hidup. Mereka kata mereka nak bantu Kedah kalau Kedah kena serang dengan Siam ataupun Burma. Tapi bila Kedah kena serang, mereka buat stay relax ya. Mereka buat stay tak angkat tau tu eh. Dan lepas tu mereka kata mereka nak bayar duit 30,000 Spanyol ke apakah setahun kat Kedah. Yang ni pun mereka ranjau juga. Memang tip-tip siap tu ya. Lepas daripada ni ya, mereka kata Sultan Kedah sudah jadi satu macam yang murka pasal Francis Lai sudah tipu sama dia. Lepas tu apa lagi? Mereka kata Sultan Kedah sudah prepare ya, dia punya askar. Mereka kata 10,000 askar mereka sudah standby. Lepas tu mereka standby 1,000 sampan complete set dengan mereka punya tentera upahan Ilanun ke apa-apa, yang mereka sudah petik panggil mai mereka untuk mereka bantu Kedah ke apa-apa, sekali dengan bantuan askar daripada Sumatera dan negeri Perak ke apa-apa untuk bantu Kedah ni pergi fight dengan Orang Putih. Tapi tu lah mereka kata, dalam kalangan mereka ni juga ada orang Melayu yang step perangai anak haram ni semua. Mereka sudah kautim dengan Orang Putih. Mereka sudah pergi petik kat Orang Putih beritahu lah ni Sultan Kedah sudah buat preparation untuk nak main serang Francis Lai ke apa-apa. Lepas tu Francis Lai pun sudah tahu lah mereka ni punya planning. Orang Putih sudah jadi satu macam yang kia sofa telok ni tadi. Lepas tu mereka kata pada 29 bulan November tahun 1790, Francis Lai sudah suruh mereka punya angkatan laut ke apa-apa pergi Ricky Line kat Pulau Kera atau Lani mereka dah panggil Pulau Aman ke apa-apa. Time tu mereka sudah nampak ada geng Ilanun askar upahan Sultan Kedah ni apa-apa. Dia ada lebih kurang 18 sampan besar mereka dan 30 sampan kecil mereka duduk standby kat belakang. Complete set dengan 1,000 orang dengan ada senjata semua cukup. Time tu mereka kata Francis Lai sudah jadi lagi seriau lah. Duk tengok mereka ni, tu dia lagi gila mereka berhantu askar mereka ramai. Lepas tu apa lagi? Mereka kata Francis Lai sudah tulis satu surat hantar kat Laksamana Cornwallis ke apa-apa untuk minta tolong mereka main cover apa yang patut. Lepas tu mereka kata dalam bulan Januari tahun 1791, Laksamana Cornwallis sudah main usyah tengok apa yang sudah jadi kat Pulau Pinang ni. Lepas tu mereka sudah buat satu discussion antara Sultan Kedah dan Francis Lai pada 12 bulan Mac tahun 1791. Tapi tu lah mereka kata keputusan dia masih sama juga macam sebelum ni. Mereka semua jadi satu macam yang tak perhati. Mereka kata kalau macam ni memang kita kena fight lah, betul tak? Toyah betul. Anjau lah apa ni semua. Memang siap lah. Lepas daripada tu lah, mereka kata Sultan Kedah sudah keluar satu macam yang amanat ke apa-apa. Kira macam beritahu kat sekalian rakyat lah. Beritahu kata nanti mereka semua nak kena pergi perang dengan Orang Putih.
Rakyat pun semua sokong. Sempoi, steady lah. Lepas daripada tu, mereka pun semua sudah standby lah. Lebih kurang pukul 4 pagi, 12 bulan April tahun 1791. Tentera orang putih ni, mereka kata sudah buat satu serangan mengejut mia. Yang time tu, mereka kata semua angkatan perang Sultan Kedah ni, mereka semua duduk ada kat area Kuala Perai. Francis Light punya tentera sudah attack mereka ni putih-putih mia. Tak nak kasih chance mia. Mereka pagi putih-putih mia. Mereka guna 4 biji kapal perang yang besar mia. Komplit set dengan 3 company askar sepoi. Yang mereka sudah attack Kuala Perai ni secara gila-gila mia. Mereka kata selama 4 hari yo, mereka duduk tembak gila-gila mia. Saya tak ingat mia main daripada bom daripada atas kapal. Orang-orang yang mereka kata nak main bantu Sultan Kedah yang main daripada Pulau Aman, Kuala Juru, Kampung Kota dan Labu Banting ni pun mereka kata semua habis terpelanting kena attack dengan tentera orang putih. Kira time tu mereka kata orang putih sudah kalih, mereka sudah balas, mereka kot belakang, saya tak ingat. Lepas Kedah sudah kalah dalam perang Kuala Perai ni, ya, mereka kata Sultan Kedah terpaksa sign satu agreement pada 1 hari bulan Mei tahun 1791. Agreement ni mereka kata Sultan Abdullah terpaksa terima duit bayaran pajakan Pulau Pinang ni stone sebanyak 6,000 Spanyol yang mereka boleh terima. Mereka kata kesan daripada perang Kuala Perai ni, ya, mereka kata wujudnya nama Mariam Timbui yang asalnya duk ada kat ujung batu. Dan lepas tu mereka pindah main Mariam Timbui tu kat tepi pengkalan Sultan Abdul Halim kat Batuas. Mereka kata start daripada peristiwa perang Kuala Perai ni, ya, menyebabkan Pulau Pinang ni terpisah daripada negeri Kedah. Sejarah perang Kuala Perai ni juga, mereka kata kira macam proof, kira macam bukti, ya, bahawa Pulau Pinang ni bukan Sultan Kedah, Sultan Abdullah ni pergi bagi Pulau Pinang ni buta lah kutu, ya, kat orang putih. Tapi kerana tipu muslihat orang putih, ya, mereka kata Pulau Pinang ni boleh terlepas kat mereka. Tapi itu lah, antara orang putih nak dapat Pulau Pinang ni bukannya senang. Mereka kena fight dulu betul-betul mia, stay real mia dengan Kedah. Barulah mereka boleh rampai Pulau Pinang ni daripada Kedah. Bonda senyum riang menerima bahtera merdeka. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan Malaysia yang ke-65. Semoga Allah merahmati kepada para pejuang Kedah yang terlibat dalam perang Kuala Perai yang berlaku pada 12 bulan April tahun 1791 di Seberang Perai.